hujan di pinggir malam. Aku masih sedih, ini suara tak keluar. Aku masih tuli, oh kilauan mimpi, oh kilangnya budi. Tak ku kenal diri, hatiku terlantar. Mak tengok dekat. Hanya kau tutup kat luar. Mana gua tahu di tempat lu. Lu jangan cakap tai dengan kita. Ah, sial. Kena memang dengan budak-budak mana? Mana dia sekarang? Baik. Kau ikut gua. Dek, budak tu. Oi. Ya kau. Tapi kau tahu tak? Oh, tak lu jual ke mak gua. Relax sama. Tumbuk bukan kan. What? Saat ini lebih pangsuan lah sana. Tak boleh. Thank you lah bro. Tak ada apa-apa. Si phone you. Kalau anything, you picit I. I boleh free anywhere, anytime. Okay. Thanks sayang. Gua tak tahulah. Kalau gua selalu tak sama. Sayang. Gua rasa gua nak kena kicap sama itu Man. Kau boleh mati sudah. Kau tak boleh pun orang apa. Kau gegel apa. Gua kena kepung. Pasal diorang empat. Ha, kau tak boleh jual rokok properly sikit lah. Habis takkan Farin tak tolong gua. Tak duit apa lah. Stop. Farin sakar cari lu je. Farin dengan perempuan kat bedroom. Ima, perangai Dita. Tak apa, tak apa. Mistakes. Everybody make mistakes. Faham?
Cuma gua tak tahu tu tempat man je. Kalau gua tahu tu tempat man, gua tak boleh jual rokok tu. Man bodoh, dia memang bodoh. Rokok. Alamak, gua tertinggal kat gua punya bedroom lah. Faham lah lu. Lebih baik lu balik, macam gua. Suara dalam? Eh, macam lu tahu gua tak pakai suara dalam. Masa kau sus. Major turn off, man. Memang. Lu tengok gua ambil connect, ma. Ai tak tengok. Ni major turn on aku. Mau laki minta gua. Malu nak tengok saya. Tak apa lah. Ai merajuk dengan korang semua. Paling. Ujuk dia. Apa hal? Apa hal yang buat? Tidak. Ai dah cry. Kim. Ali tak gambar sikit. Cakap tengok sama lu. Kita semua berada. Habis gua? Brother. Habis gua? Lupa sama cari aku. Bagi tak gua dah kicap sama Tuman. Okay. Kau okay. Small problem. Different lah. Different ways? No. Aku black lah. Tapi aku sama. Yang tak Melayu? Apa. Sama gang. Sama gang. Sama gang. Sama gang. Tapi tetap gua kita sama blood. Blood. Kita semua blood. Okay, very good. I wish got no gang lah. Ikan kau nak dapat lah. Ini nak buat cek bro. Tapi sini tak pun nak buat air. Nak beli apa sih? Aku lembab pun lah. Tak lah. Rasa lah. Ha. Boleh, Okimak. Tak apa. Boleh kau dengar kau buka orang belak parking ke? Siapa yang buka kau? Siapa? Apa pasal buka kau? Nak tahu sih. Tiba-tiba datang. Eh, sabar. Nah, itu Bakim Bakim? Bukan betul, itu panggil dia. Kalau lah aku dapat rembat tu budak man. Sekejap ke, dapat barbecue. Aku pakai chicken drumstick, rembat kepala dia. Nanti kicap come out. Budak man kan? Eh, itu budak man kan? Eh, dia pendek. Itu budak man kan? Man. Kata buku. Geng kau, rimba yang budak sekolah.
Kena tukar lah. Dan korang lah, nak buat apa? Asal korang rembat yang budak sekolah. Lu jengkau ke apa? Tak, dia kawan aku. Ha? Korang tak ada bilik. Bol spur. Tak tengok. Mana asal aku panggil. Sekarang kau yang salah. Yang salah. Tapi yang budak yang salah. Eh, kenapa? Okay. Salah. Salah. Okey. Okey. Apa okey okey? Apa kau nak? Kau nak sini ah. Apa kau nak? Ni aku kau nak. Alalah dah fight tahu, dah fight. Sabar, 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 sabar. Eh, kak, Kim, Kim. Relax, relax, relax. Kita nak pun kau diam. Dengan member kau pergi minta maaf kawan aku sekarang. Eh, aku gangster besar, sial. So, aku pun gangster besar. Mantap aku besar. Kepala aku besar. Kepala kau macam kecil. Boleh aku? Tak nak. Aku bukan gay. Baliklah. Kurang semua nak as. Rebas, rebas, rebas. Assalamualaikum ampai. Bakim, bakim. Lari bakim. Jatuh, jatuh. Adik, lari, lari, lari. Ini kawan abang. Okay, korang main jangan pergi jauh-jauh. I nak tidur. Okay, bye. Mai, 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 mai. Adik, adik, adik. Betul, betul, betul.
Eh, jom bang. Wake up. Eh, apa sakit lah bodoh. Sakit kau, diam lah sial. Asal kau rempah adik aku lah. Asal kau rempah adik aku lah. Nampak ya. Asal kau rempah adik aku. Relax, relax. Boy, relax. You nak rembat adik I, you rembat perempuan dulu. Faham tak? Ada perempuan tu? Dorang laki. Nampak. Eh, you diam. Nampak saya, cakap apa? Diam. Ha, asal you nak rembat adik I, ha? Kalau you nak rembat, you pergi hotel 81 sudah. Faham? Ini 74. Faham? Faham? Faham. Eh, tak sakit lah, siul. Eh, baby, diam, baby. Satu call pula ni, eh. Jam. Assalamualaikum. Kau buat. Ya, saya sini. Ah, jangan lupa, Yang, eh. Belikan air nasi lemak boleh nanti bila saya balik kerja. Boleh, Yang. Yang tak boleh. Ya. Ha, kena tengah kerja ampai ah. Polisman. 12 jam. Ha. Okey, Yang, eh. Bye-bye. Sini ni. Tak pula rembat. Tengok ah. Kim, lu tengok apa man telah buat. Dia bantai lu punya adik. Yang ah, macam mana? Tahu, sialah anak. Yeah, adik out. Kau sini. Ringing. Eh, bro. Eh, sialah. Zana siapa? Eh, bro. Zana siapa saya? Buat perempuan semalam gimak lawas. Lu timer. Abi lu punya nita macam mana? Tak apa. Kau nak angkat. Okay, I tak suka you. Baby. Lu kat mana, Abi? Wan. Apa merepek kawan aku ada ni? Alah, ni. Hei, you kat mana? Hei, you kat mana? Dia kat sana. Sama lagi ya. Ampai. Macam ampai. Nak tahu. Yes, sini. Yes, sir. I record one of the guys that is found them in the Seletar a couple of days ago. Yeah, I re-arrested one. Alright, we send it to Central. Bye. Nasib, sir. Hey, Kim. Apa itu macam mana? Sakit siapa? Nak tumbuk ah, punya muka. Nak keluar mata aku tak boleh. Ah, dia sibuk lah. Kat luar cerita pun nampak dia pakai topi. Tak pakai kasut. Tak pakai tipe. Tak pakai kaki. Polis bagai tak pakai kaki. Tapi nasib orang macam mana? Orang ada. Thanks, I show you nanti kat rumah. Kamu ingat? Ni budak ingos lah. Aku ingos? Ni budak baik. Baik. Ingos lah. Kalau dia tak ada, dia nak pakai kicap budak mana tak? Tak kisah. Tak apa-apa, kita bye sekarang. Good day. Jom. Okay, dah. Bye. Sorry. Lu pergi rumah apa? Tak apa. Bye. Ya. Dalam tongkang ni tak ada duit lah. Abang bodoh lah sama itu. Apa? Ini, kan? Kalau gua panjat dalam tiang ni, gua boleh have a sex position with this. Ya Allah. Kau bodoh pasal. Ni tak ada duit. Dah haram. Alamak, kafe kan? That time kat sana. Tu Azwan tu masa campur apa hal? Gua tak tahu lah. Azwan yang baki kan dah rapat lah. Itu pun kan? Eman Asya. Eman lu tengah Eman, makan tak? Eman, dah makan apa? Eman, relax kan makan. Aku bulu. Eman, gua nak skip boleh Eman? Lalu buat budak kat season lah. Pada puki lah man. Eh, mana budak tu? Gua tak ada. Gua tak setting dengan budak tu lah. Budak lu
Dia main tai sama gua. Tai. Bukan tai, tai nyau, tai aku belum cebok lagi. Tahu tak? Lu makan. Aku pun nak makan. Lu cakap sama Chong tak? Oi. Gila ah. Aku tak apa asal. Tengok ah. Dengar sedap. Kalau putih sikit oi. Eh, syak. Syak lah, sedap syak. Kita tengah broke lah, man. Dua lagi. Eh, entah. Nita tak bagi dua gue dah. Dia tak kasih sayang lah. Tak apa, man. Dua macam ni kan. Mesti pergi jalan dengan kita geng lah. Mana Bakim? Eh, sabar. Aku makan dulu. Nanti buat kau. Man. Sikit lah. Apa ni? Dengan cili sauce hotdog. Hotdog. Eh, Farid, itu lah. Kan waste one ni. Farid. Dia masa kita kawan baik je. Tu pasal. Pelik ah. Eh, budak kecil. Pal. Hai. Lu tengok mana? Gua cakap dengan kita cakap dengan gua. Budak tu ada apa? Budak mana? Gua tak nampak budak pun. Ah, aku nak minum dulu ai. Kita kopi lah. Stop. Lain kali gaduh lah. Aku makan dulu. Wise. Eh, mana dia? Du nak beli minum ais, habis du tak ada duit macam mana? Tak apa. Kau tahu ni minum ais macam mana? Aku masuk dalam toilet. Kan, aku masuk dalam tingkap, ambil minum ais. Kita perempuan dulu, awas. Wa'alah. Okay, by the way, aku dapat minum ais. Bukan cari kau. Mi siam. Mi goreng. Tapi aku nak makan. Mi goreng. Aku lapar. Aku nak buat apa yang geng gua apa. Sebab dia dah mati. Sini lah Lai. Sebab aku makan ber. Lupa game mana? Oh. Lupa game balik rumah tidur. Man. Tidur. Gua terlupa. Lupa game saya tangkap sama tu ampai. Eh. Ada lagi. Hakim. Kat toilet tu yang berak tu. Malah puki tu yang berak. Check your IC. Okay. Never know IC apa. You. Jaga kau ya. Kau main kau siapa pun. Ah. IC. Let ah boss. Yeah. Let ah boss. Thanks boss. How are you? Hi. May I see your IC please? Eh. You and me. Pole dancing yuk. Like, hey, why? I'm from ASPD. May I see your IC right now? You from ASPD ah? Anak siar police department right? May I see your IC now? Never bring. Because you learn one, I want four dancing. You. Because I never bring ice blood. I got the boom, bada boom boom. You and me, four dance. You nothing lah. Lagu ini bukan di radio setiap kali untukmu. Kau nampak baru ni? Kau bergamuk tau. Kau tahu tak? Kau tahu tak yang budak hamka tu? Yang amdek tau. Kau tahu tak? Memang tahu. Kau tahu? Kau belah dia nampak? Sial. Time tu aku lari. Ha?
Mana aku ada, aku kerja apa? Orang semua. Nampak balik aku? Kau nak isap apa? Ha? Kau kenapa tak Ian tu nak masuk dalam din? Siapa tu Ian? Ian tu budak nama yang pelang hantu pelang ni. Ha. Eh bukan lah. Ini aku je. Apa yang Ian tu dalam budak doho rambut dia? Ha. Yang ketok-ketok dia? Ketok-ketok tu. Pada yang adik-adik cute tu. Kau kena air. Kau lagi aku lah. Penatnya. Siapa call? Halo. Apa lu mahu? Sorry, I tak free ah. Okay. Ciao. Bye. Hello Kim. Lexa. Orang lama tak jumpa lu lah. Kau jumpa apa hari ni? Fahan? Lu tak free? Tak apalah. Tak apalah. Ciao. Bye. Je tu. Tu Azwan dah imus. Tak tahu apa isi. Tu anjing. Tu sampah liuman orang kat situ apa? Tak kuasa confirm. Eh macam dia. Jeff, tu ada sen tak? Ada lah. Bagi gua sen lah. Duit gua cuncung kat tengah ajar. Kau boleh. Eh Farid. Yes, you are dimakan. Yalah. Eh Farid, nak kena kan? Tak apalah. Gua dah hal lah. Yes, gua tahu. Yo, gimana? Kalau clubbing. Eh, nenek kan? Tak apa, gua ikut. Ya. Yo, sikit, terbumpuan dalam jalan. Ya, kuat dengan lapar. Kuat lapar, asyik kan? Klut. Oh, sialah. Eh, Wan. Mana Farin? Lu nak makan kat mana? Farin kan kita habis. Kita makan McDonald's. Eh, lu belanja kan? Yes. Okey. Tengok ah. Buat apa asyik? McDonald's apa lagi? Makan McSpicy lah sana balik. I got one of those guns. Since when? Oh yeah, I remember. Still got more parasites to catch. Parasites? Yeah, one by sun on the beach. Sun on the beaches. Alright, let's go. Okay. Hey, apa? Hello. Hey, hi. Aku ada yang tinggal. Apa? Boleh. Tapi aku nak Din dengan Yan. Boleh. Kita ketawa sini. Dia orang gila. Kita, eh? Jang. So, korang semua nak
pukul hakim ke apa? Barang. Barang. Ha. Barang dua pun kira lah. Join team tu. Kasi habis hakim. Oh, siap. Habis hakim tu. Team possible. Join. Team possible. Dia sebab kumpul. Barang. Main dia macam gini. Begini yang mana? Barang. Eh, kau demo, demo. Tak ada dia. Eh, gigi kau bersalah. Eh, kau pun ajar apa kau? So sayang. Apa sayang? Plan gitu. Kau kena minta plan gitu. Kau jumpa Hakim lah. Kau yang rugi kat sini. Nanti. Habis sama Hakim. Nanti Hakim muka hangus lah. Hakim hangus? Tak kisahlah. Hangus pun hangus. Barbecue pun. Barbecue chicken. Boleh. Kat sana. Okay, let's go. Okay. Let's go. Ciao. Cepat sikit dah. Eh, ada rokok eh. Eh, lembab ni kan. Lembab sang kau. Okay. Oh lah. You nak apa? Ciao. Ciao, betul lah. Betul tak? TC nak jumpa lu. Betul. Dia nak jumpa I. Nak cakap sama lu. Nak kat mana? Konjak. Nak tahu. Nak. Kau jumpa lah, you punya pasal lah. Lu jangan jumpa TC. Kalau korang nak, korang pergi jumpa dia. Nak cakap sama lu, kan gua? Kau tak ada hal pada dia. I ada power, dia kentang lah. Buang dia sikit lah. Mana tu ni? Kau tak ada masa lah. Budak sekolah tu. Eh, hey, so you kat geng I. You I balik belajar dengan girlfriend you. I dah join you again. Diamlah, Syah. I dah join. Siapa pendek ni anak? Ni, nama dia Black. Black Ranger. Saya dia merah. Ni, Black. Awak yang. Pastu ayah, kan? Dia pun DC. Dia kat mana? Telefon sama dia lah. You kan ada telefon. Prepaid dah habis, you. Pakai line, Syah. Aku faiz. Give your phone lah. I tak ada handphone, I punya handphone dia lah. Nita pergi makan. Malas you call dia lah. Lima kau sama dulu. Ya, okay, bye. Ya, ciao. Ciao, aku nak masuk KFC ya, nak tidur pun tak boleh lah. Nak tidur pun tak boleh. Motor lah. We understand that tonight, you have it in cash. So what do you do? Why don't you just make a plan? What kind of plan you want to make? Bye. How they will run and where should we stand to block? Does it involve hiding in the bush? No lah. I think we got to speak two. How about that? You're fine. That's a good idea. Actually, that's a good idea. Yeah. Yeah. Don't think too much, right? So you got to speak. Yeah. Two for mine. What did I get? One thing. So we are doing a little bit. Yeah. So we just we one of them. As in like this guy is in just a normal person. You got to stop that gang cash. Yeah. So we're going to do a job first. We need to act as him. Like Pak Lambe. I mean, defense my more fake than yes. You must be aware of one of man's gang. Yeah. It's a big couple. Right. Let's speak. Okay. Okay. Come on. Let's go. You Speak. Anything?
you nak apa? You kena ingat dari you, I, empat mata. Empat mata kat mana sial? Empat mata kat mana-mana sana. Tadi tapi I ada 10 mata. Macam mana? Sebab I multiply sikit. Max kan? Eh? Tengok lah nanti ya. Jaga je eh. Tak bedroom. Bila-bila eh. Jumpah ni. Abah, mesti bakim kena abah malam ni. Kau. Malam kita rembat PC, kita spank dia, okay kak? Tak apa. Gua nanti picit sama budak-budak lain lah. Tahu tak? Bahaya tau PC. Okay. Bahaya tau, tonton dia masalah. Korang kan panggil perempuan pun datang. Tak payahlah, tak buang masa apa. Boleh sedus. Bakim. Takkan dia tak buruk kau. Masa aku dah ingat kat sini. Dia nak help lah. Dia nak help. Eh, lu yang gaduh boleh tak? Kau cakap thank you sekarang. Cakap thank you. Was! Ya lah aku dah beri. Duduk. Now I teach you how to fight, okay? One person stand here now. Okay, you all want to punch? Punch like that. Tergege lah. Macam tergege macam bapuk lah. Ini aku punya style. Mr. Punch like that. Come, like that. Tendang. Tapi saya takut. Tak ada. Naik besar bulu. Nanti pantat air. Okey. Ken lah. Malam ni lah aku jumpa dulu lah. Malam ni lah. Korang bawa cucumber, tomato, egg. Campak. Telur. Ken lah. Okay. Jom jauh. Yuh lah campak telur. Okey. Jumpa dulu lah. Okey. Bye-bye. Jumpa dulu. Air nanti rumah. Tuan. Mari korang ingat. Kita ada battle. Kita ada battle sama Tuan Baki. Kau tahu tak? Kau tahu. Weapon aku ni tengah mengudut. Kau. Mati terus. Tapi bagus. Kau baru keluar. Nak demo ni, demo. Kita barang. Weapon apa kau mati? Ah ni ni. Benda ni tau. Tancu haki tu lah. Punya parang ni. Kau lapak kau. Bagus tu lah. Kau tahu tak? Wah dengar lu berpuas hospital. Air ni semua kau minum. Kau li. Pendek apa? Wah dengar lu berpuas hospital. Baru sakit pun. Sakit apa? Dia tak, tak habis. Sekarang habis alasan dia tu kau. Rasa dia tu. Mai. Eh, kau tumbuh apa dia sedik sini? Dia tu kau baik pun dia tu. Kesian. Apa kan? Terima kasih. Kita cong kat kepala dia orang. Taklah. Ada aim untuk dia orang. Lu apa bawa backup kau? Ada weapon kan. Backup lu untuk apa? Lu faham tak? Main jumpa orang. Orang ayan, backup lu. Malam ni gua harap lu mati ah. Ah, tak apa. Apa weapon mega punch ni? Rembat melayang ke? Okey, dah bye-bye. Ah, lu pergi dah. Kita ada 5 orang pun baik ah. Kita ada weapon semua. Eh, geng mana? Oi, kita hal. Amat. Eh, belum lagi. Dah. Budak Hakim. Eh, jangan lagi. Okay, buddy. Pressure one person lah. Like soccer. Okay, let's go. Go! Jangan jadi gangster. I try. Tengok. Kau pulang.
Oh, apa itu nak film? Saya kena pergi dalam sambil ramai yang kau dah semak yo, dah semak. Wah, bagi Allah. Ah, cakap tu. Sedih aku. Wah, nasi lemak lah. Banyak. Wah. Apa pasal lu, Jeff? Wah, baru nak makan nasi lemak. Wah, wah, nak enjoy. Wah, nasi lemak. Ya. Mana member-member yang lain? Aku tak nak bilang kau diam. Kenapa? Ah, aku ada weapon. Oi!
pun dia handsome. Yang pilih dia menunjuk je. Apalah. Kan cuma risau je lah. Kat bodoh. One. Tak ada air lah. Hey, never mind. This one later I'll shove cut. No, bloopers are cut. Then after that I shove. Say. Louder. Okay. Don't take what? Shh. Action. Apa korang koyak-koyak macam geger? Oi, cepat lah! Datang! Bodoh lah! Kim. Nama aku Bakim, bukan Hakim. Kim. Bakim. Kim. Bakim. Gaduh lah. Ganding cepat kaya tahu. Semalam asal kau punya geng rembat yang budak sekolah. Apa tak semalam kau ni tak kan? Boleh pe. Sean. Adik. Lai. Ini kawan abang. Kawan Masial. I cannot, I scared. Yeah, okay, take. Pause. Yang mana aku? Aduh. Sikit siapa. Wait. Butuh bangun. Bangun pula. Tengok ah. Kim, lu tengok apa Man telah buat. Dia bantai lu punya adik. Tengok ah. Asal lu ketawa? Alamak. Kau dorang sial. Oh, dorang sial apa aku tak tahu. Dorang sial. Ni sampo lu ni. Sial. Mau kau nak bunuh. Kau tengok dorang semua tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Ada lah.